Okey, saya dah guna RM30 daripada duit e-penjana untuk beli top up, tapi saya tak dapat-dapatlah saya punya top up ni. Kenapa kan? Selamat datang ke Saif Studio. Jangan lupa untuk subscribe, tekan butang lonceng, like, komen dan juga share. Terima kasih. Assalamualaikum, selamat datang ke Saif Studio. Okey, hari ni ramai yang dah dapat claim e-penjana RM50 ni. So, ramai yang tanya saya, bang, macam mana nak beli top up ni, bang? Dan ada juga yang mengeluh, bang, saya dah beli top up ni, saya dah bayar, duit dah tolak, tapi kenapa saya punya top up tak sampai-sampai, bang? Untuk beli top up dengan Touch and Go, korang klik prepaid dekat bawah ni. Korang cek nombor telefon ni. Kalau nak top up ke nombor telefon yang korang register, korang tak perlu ubah. Tapi kalau nombor lain, korang kena ubah . Lepas tu, korang pilih operator telco yang korang nak top up. Kemudian, pilih amount yang korang nak top up dan klik top up. Lepas tu korang kena masukkan 6 digit PIN number korang dan satu OTP akan dihantar ke nombor fon korang. Korang masukkan OTP tersebut. Lepas korang masukkan OTP, korang dah berjaya beli top up. Tapi tunggu dulu . Your payment may take up to 2 working days to be processed. Disebabkan ramai yang guna e-wallet sekarang, Touch and Go mungkin akan mengambil masa yang lebih panjang, tapi tak mungkin akan lebih daripada 2 hari. Okey, kejap. Korang jangan marah . Sebenarnya sebelum korang beli tadi, dah ada tulis dekat bawah tu. So, korang sabar je lah . Walaupun wallet korang dah ditolak. Senang kan? Okey, terima kasih kerana menonton. Kalau korang rasa video ni membantu, jangan lupa tekan subscribe, tekan butang lonceng, like, komen, share. Terima kasih. Assalamualaikum.